Hello, hello guys. Welcome to Mr. Idea Pro. Kata kali pancut kan, air mani you pancut sampai 10 meter kan. Belum tentu, belum tentu air mani you tu sihat. Okay. Ada juga air mani yang meleleh keluar, tapi dia punya kandungan dia mengandungi benih yang sihat. Yang tu okey. Dia pancut kuat, pancut tak kuat, dia tak kira you subur atau tidak lah begitu. Aku dah cuba dah semalam, air yang keluar laju betul. Hai guys, korang ada masalah shower air perlahan? Hehehe, buat. Saya suka tengok video lucah. Itulah aduan seorang wanita kepada isteri saya. Maka isteri saya tanya pandangan saya, "Abang, adakah orang lelaki dah berkahwin ketagih video lucah?" Saya kata ada, bahkan ramai suami-suami di luar sana ketagihan video lucah walaupun dah berkahwin. Sebabnya kenapa? Sebab yang pertama, tak takut dosa. Dia kena tahu bahawa melihat video lucah ini satu dosa di sisi Allah. Yang kedua, tuan-tuan rahmati Allah, kesannya bila kita selalu tengok video lucah walaupun dah berkahwin, menyebabkan akan rasa hambar, rasa kurang nikmat dengan pasangan sendiri kerana pasangan kita tak mampu nak berikan seperti apa yang kita lihat dalam video itu, menyebabkan kita rasa hilang nikmat, tidak lagi terliur kepada pasangan kita. Menyebabkan rumah tangga kita makin hambar, makin tak bahagia dan menyebabkan boleh menyebabkan berpisah. Na'udzubillahi min zalik. Suami-suami yang terlibat dengan ketagihan video lucah, nasihat saya pertama, taubat kepada Allah. Tolonglah berhenti. Apa perasaan kita kalau orang lain tengok video kita? Allahu Akbar. Tengok video mak ayah kita. Samalah juga dengan apa yang telah kita buat. Ingat Allah. Ingat dosa pahala. Ingat anak-anak kita. Kita ada anak dah pun tapi masih ketagih video lucah. Semua kena bertaubat pada Allah. Iltizam, tinggalkan dosa-dosa tersebut. Mudah-mudahan dengan benda yang kita tinggalkan itu mengembalikan rahmat, kebahagiaan rumah tangga kita. Insya Allah. Aku nak tanya kau, sehari berapa kali kau? Okey, itu sahaja untuk hari ini. Jangan lupa like, comment and subscribe untuk saya punya channel. Jumpa lagi di video seterusnya. Mr. Idea Go!